Dalam usaha Sarawak memperkasakan teknologi boleh diperbaharui, turut menyatakan komitmen sama dalam kerangka kerjasama dua hala Sepanyol. Perkara itu disuarakan Duta Besar Sepanyol ke Malaysia, Jose Luis Pardo Cuervo, yang yakin dengan visi pembangunan mapan yang diperolehi negeri itu. We have identified sectors which are priority for Sarawak and in which Spain can contribute and the companies can contribute to that, mainly renewable energies, mainly technological development and smart cities and artificial intelligence and many other sectors that could go forward as water, as tourism, as agriculture. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia di Kuching pada Rabu.